Dia datang. Tapi kata suruh penggerak tu, siapa simpang ke meja tu? Tak yo. Tak tahu ruang ni nak main lagi tu. Yang main je. Oh, bayar bola tu dia. Nampak kena main tiap malam aja. Nampak kuat. Aku dah masuk. Ingat masa kau kemarin tu begitu buat sebelum puasa. Ha. Tu ah. Tengok aduh lemah tu. Okey, nampak gua eh. Hari ni abang mobil ikut bersih menang. Tapi satu pokok bayar. Hari ni payung dia semua jadi. Bayar dia punya air. Payung Zul, payung Haji. Kalau kau bayar, kau payung aku. Apa senang? Dapat. Siapa ni? Tadi. Eh, beri mak. 42 lah. Tak, aku. Ini tadi. Ambil ni. Cepat, bapa. Dah berapa? Ayem! Lepas tu lah. Silah lah. Silah lah. Ha? Ha? Betul ni. Macam mana kau main banyak hari seminggu? Ha? Dah pulang kan? Oh, Aziz. Ada orang tolong bayar. Siap lah. Terima kasih, terima kasih. Kau boleh kafe. Jom. Sebelum awal ni, air sikit. Air koi, koi tu. Haa, emang air koi. Aku tak dapat. Jangan klik lah weh. Sama ke? Kenalah pasal. Kenalah. Kenalah. Aku tak nak lawan dengan PG malam boleh, ni. Boleh. Jim, renang aku malu dengan PG je. Nanti dia kata dia cedera lah, apalah, baru main lah. Drop. Ya lah. Insya Allah. Selamat Hari Raya, selamat Hari Raya. Selamat tu kan? Tak lepas jo. Minyak sikit. Minyak. Oh, dah rasa. Main. Masuk lagi ya. Sekejap je buka, bang. Sekejap je buka. Takut aku tengok. Tak larat dah, tak larat. Malam 2. Hari 3. Hari 3. Sebelum kelima. Ha, campak pula. 5. Satu kalau pula. Saja ingatkan. Eh, siapa start kan ni? PG eh? Tak, tadi mana start. Dah start dah 3 minit dah. Ha, boleh lah, tak apalah. Tapi ada sampai 19 minit je tu. Ha, ya, bila 19. Nak start balik tak? Saya dah, ya. Ni 19 minit je. Jangan laju eh. Kosong, kosong. Main Haji. Ahad je bola tu. Baca game je. Aje. Masuk video ah tu. Macam-macam. Okey, tu masuk video juga. Yeah.
Kalau tahu Yeah.
Go, go, go.
Thank you.